Alamak mingla ba, UK masih Facebook ni, YouTube channel ni cuci barai, champion biasa ni alamak mingla ba. Jono lo, abang suai ni ya, si kuat kau paper kau, saya lau tu jangan ni de. Alu siya paper, saya lau jangan cima, abang suai ni setai pin ni cima, asli tengah lo duk sama. Naya boleh lihat tu trosone, dah jaku kiwi visu de, kerana niya kota de. Jangan mah bela rute ni, nak kalu liu le kau boleh de cima. Aku lalu zaman asli tengah. Luya di dua adika apa macam tu kau tu tak ke thari mana tu tak ke thara kalau wursa dia adika kau ni exam apa dia tengah kau apa dia tangkal rice boleh tangkal rice kau tu lochin dia tangkal rice kau United Chelsea ni apa yang tu sebut thari wursa kali tangkal rice kau Xiaomi agreement jah thari tujuan apa lu leh so tangkal rice kau begini luya di dua wursa kali di sini sahaja ni kalah ni tapi kau bau nanti ni. Tapi memang rice kah, air kalah mungkin cina upaya cari dia. Adika kah, tu ko Thailand ni pion suci jaya, yang tu kau beba subido, tak kau kau beba, wasan tu yang beba subido, gentleman agreement subido, nanti terbawa tu ni muda kuku lalai dia. Arah ni dengan rice kah, begini ada di mana, sah ni kah dia, dia di mana pas sah ni dia. Aku pihon naga dengan rice kah, ada yang terucin. Wasan dia masak ni biduk zaman buat konsol nanti. Cik Dangla dia gua belajar ni, kah matu ye kelah hampir dia Chelsea boleh. Chelsea ye lunge again mizama dia hampir dia Dangla Rice kah Chelsea dengan sewa zare. Tapi kalau ni Arsenal kah sewa zare cangku dah atletik mah popi atare. Di Guardian ye report kuya soin Dangla Rice kah tu ye kelah how Chelsea atletik sahin. Atletik ye Arsenal dia gua bodoh bodoh jat. Tapi orang saya soya asal kan luya di matrui nama kita ke hati dengan rice ke jauh tiga tabi dek cima dengan rice ke asal ni ni pada dek cini tu atau lihat bocah ni. Di zaman ka atak ka aku nasi lebo ni dah lesi tegu aku yang ada wakla sini dek kau ni ke zaman dia objek dia dengan rice ke wakla ni dek ke zaman aku lo pujam lo. Nau tu ah ni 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 tengah zaman pih wasam apa pih. Magnobe kah majority mabar atau tuga be usaha ni, so tuga leadership ni pada lalu tu biasa amlo bu. Now, tangan rice kau dengan ni ini, tuga jalan matabu, biarlah matabu, bahama amlo bu. Tengah thamin ni je be. Macam ni so jangan pemain ya Euro natau ni sefine maruga. England dah champion piye tu, tengah jin ni ko request lo tu je biarlah tau be me, tu ye lawa matabu sura ko piye biro tu, ay fine bulu buat bosui tuga ni tau be me lo, joge bu de. So tua alam juga sama ni ini ini sih sama so karya yang soya asli kan tu gusi muzari nuya dia nama tipa kepih deh Chelsea kah le yang luji ne balut itu tu lu ngek sama pilu now Chelsea kau ni lu kau le yang lu ada jauh yang luji ne tapi tenggelam rice kah di nanti gua yuice yang mesuji tu gua asli tu gua puyuice ne lu piala deh tenggelam rice kah Chelsea ter asli gua nuya dia mah piang gua yang puyuice me adika yuice kah ro Mikir arti dana lunge ribu yang cini de kezakuan de, apa ni anggun ni de cini itu terbocor. Cecil tengah tu ye, apa ni si kau pih me, tapi Cecil aku piala di sauze kalap pih de itu cah. Cecil tengah tu tua ye, tu korang yang kan tua na bi me, sesat ku ma anggun ni bi dah apa ni de ting out tegu tua le naga, tu dua bobi lo luai ku ye dia, so dah. Asalnya tiba kau mah maybe kerana jaga ni ama jisih satu bulan rice kah si kau pihak biro parti ni turut dua biro lepik ni. So aje mah asalnya tengah dengan rice kau luci bebe, wasan kah tanshi se lalu mayap, tanti ya tiada se tiada lalu lepik ni. Rabole ya asalnya kah tanshi se lalu sah biro komen lepik utara. Chelsea kah le, lawa komen lepik utara ni terjang tiada tiada tiada. Jauh susu kau tu ya me, tapi kerana ya point of view kah dengan rice kah asalnya tiada arti dalam awak kesaja ni. Adika kalau dulu tuan ini sister ni pujang itu boleh jalan boleh, taro kadia mah popi atau boleh, so asalnya kalau di bawah sini macam si telu, wito ni ni tengok sembik kau ni melu yo ten lah, rice kap bawah jadi tayar, asalnya kalau tau bam lah, wasan kalau tu kau belau ni jauh ni tiada tiada nasi lah, tiada ngaji lau mian, biar dia belum jalan, koma mah wayang macam bija balu jadi tu mana?